Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk dakwa ada bukti PN terima dana syarikat judi, ahli perniagaan lapor SPRM. Putrajaya, seorang individu membuat laporan kepada Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM berhubung dakwaan Perikatan Nasional PN telah menerima dana daripada syarikat perjudian. Ahli Perniagaan Rashdan Yusof 52 mendakwa dia mempunyai bukti yang mengaitkan gabungan itu dengan syarikat perjudian dan mahu SPRM menyiasat lebih lanjut. Maklumat yang saya ada disokong oleh dokumen tertentu, saya serahkan kepada SPRM untuk menyiasat perkara itu, katanya kepada pemberita. Rashdan yang tiba di ibu pejabat SPRM pada 9.30 pagi mendakwa dia tidak mempunyai kaitan dengan mana-mana parti politik atau NGO. Dia meluangkan masa kira-kira 3 jam untuk memberikan kenyataannya kepada badan rasuah itu. Sumber SPRM mengesahkan kenyataannya dirakam. Pada Disember 2022, Malaysia Kini memetik Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang membayangkan bahawa sebahagian daripada dana PN untuk kempen pilihan rayanya datang daripada syarikat perjudian, terutamanya yang mengambil bahagian dalam cabutan khas untuk nombor 4D. Timbalan Anwar, Zahid Hamidi, dilaporkan mengulangi kenyataan Perdana Menteri dan mendakwa beliau yakin pihak di sebelah sana telah memperoleh dana daripada syarikat perjudian. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Othman Said memberitahu Dewan Rakyat minggu lalu bahawa SPRM telah menjalankan kajian terperinci berhubung maklumat yang diberikan mengenai dakwaan itu, tetapi mendapati ia terlalu umum. Selepas itu tiada kertas siasatan dibuka berhubung perkara itu, katanya. Pengerusi PN Muhyiddin Yassin kemudian berkata gabungan itu akan mempertimbangkan untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Anwar dan Zahid atas kenyataan mereka dengan mendakwa ia berunsur fitnah.